Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alamin. Wassalatu wassalamu ala ishrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka ta'ayu hakim. Rabbi ishrah li sadri wa isin li amri. Wahlul uqdatan li saniya kau kawli. Sidang para penonton live Facebook Uh, pro, uh, di page uh, Profesor emeritus uh, dr. Mahmud Zuhdi pada petang ini uh, selamat datang saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan para ulama, para cendekiawan, ustaz-ustazah, uh, para sahabat-sahabat uh, Facebook di luar sana uh, sama ada yang uh, baru memasuki uh, laman sesawang Facebook pada petang ini ataupun rakaman yang bakal akan Uh, Terakam uh, uh, Tidak lama lagi Jadi uh, insyaAllah pada petang ini uh, Saya Selaku moderator uh, Program Sembang Santai Sembang Ilmu pada petang ini Ingin mengajak tuan-tuan uh, Berkenaan dengan satu tajuk yang Sangat menarik uh, Satu tajuk yang uh, Saya kira uh, Mungkin uh, tuan-tuan dan perempuan Terfikir akan tajuk ini Akan dikupas mengikut Uh, sejarah dan sebagainya. Tetapi insyaAllah uh, pada hari ini kita ada dua tetamu uh, ahli panel kita yang yang tidak asing lagi dan saya rasa tuan-tuan dan puan-puan saya tak perlu uh, perkenalkan lagi lah uh, kedua-dua sahibus samah uh, uh, daripada pemikir Islam yang kedua-dua insan ini adalah uh, dua orang tokoh, pejuang Uh, Islam uh, dua orang cendekawan Islam dua orang uh, pemikir dua orang ulama yang sebenarnya tidak pernah jemu-jemu uh, di dalam memberikan idea pemikiran uh, serta uh, untuk melihat uh, negara bangsa terutamanya negara Malaysia terutamanya uh, agama Islam itu berdiri dengan teguhnya uh, jadi uh, dua orang yang saya masukkan. Aa, yang pertama adalah Profesor uh, Emeritus yeah. uh, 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 Datuk Dr. Mahmud Zodi Haji Abdul Majid. Apa khabar Datuk Dr? Sihat ya Datuk? Uh. Sihat ya? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. yang <_ candles> kedua uh, Profesor Datuk Dr. Kamil ya? Eh? Ya, ya, Alhamdulillah. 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 Ya ya. Uh, jadi uh, saya eh uh, moderator kecil ni hari ini uh, orang kata apa kalau kata adab orang Melayu tu dia kena nak lalu uh, tunduk kat depan lah, eh. Jadi saya minta izin kepada profesor uh, Tok Tomod eh untuk okay. memulakan. Boleh ya tuan eh? Okey okay. uh, Boleh uh, doktor-doktor untuk saya memulakan uh, program sembang santai pada hari ini. Tajuk yang Uh, uh, kami pilih pada petang ini adalah satu tajuk yang merupakan kesinambungan uh, daripada sembang santai ataupun uh, bicara ilmu yang telah uh, ke udara uh, beberapa hari yang lepas uh, iaitu uh, uh, Profesor Dato' dan juga uh, Dr. Kamel telah membincangkan tentang Ibrah uh, Hikayah uh, Hang Tuah Uh, dan di sana uh, doktor Kamil ada menyebut uh, tak melayu hilang di dunia kemudian uh, entah macam mana perbincangan itu uh, pergi ke mana-mana jadi saya menganggap uh, perbincangan tak melayu hilang di dunia itu tidak dibincangkan pada masa tersebutlah uh, dengan sebab itu pada petang ini kita akan sama-sama uh, mendengar -sama, uh, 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 perbincangan dan juga uh, pandangan idea a uh, idea semoga para-para uh, pendengar dapat uh, mendapat ibrah ataupun intipati daripada perbincangan ini agar uh, dapat menganjak pemikiran uh, kita sebagai orang-orang Islam ataupun mungkin kita ni para pelajar universiti uh, para guru-guru di sekolah-sekolah para, uh, para para uh, ilmuan di universiti uh, dapat Uh, uh, mengambil uh, akتبار uh, daripada perkataan tak melayu hilang di dunia. Jadi untuk permulaannya a uh, Dr Kamel eh ya, biasalah ya, ya. saya ya. pun mengikuti juga eh jadi biasanya Dr Kamel yang mulakan. Uh. Uh, jadi doktor tak melayu hilang di dunia. Ya. Yeah. Jadi uh, saya bagi kebebasan kepada doktor untuk uh, memberi apa ni uh, kita panggil mafum Melayu ke tak layu Melayu hilang ke di mana-mana doktor hmm. Untuk mukadimahnya Silakan ya, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ini semangat ni pasal nampak Ustaz Razak ni Ya orang, ha. orang muda ada ni semangat sikit Semangat sikit ya saya, saya nak kenal Melayu ni Dengan membaca sebuah sajak oleh Masa Awang hmm. okay. Saya dah cerita lepas ni Datuk Muk lah. ya ya. Cantik cantik. Kata Osman Awang, Melayu itu orang yang bijak sana. Nakalnya bersulam jenaka. Budi bahasanya tidak terkira. Kurang ajaran tetap santun. Jika menipu pun masih bersopan. Bila mengampu bijak beralas tangan. Melayu itu berani jika bersalah. Kecut takut kerana benar. Janji simpan di pro selalu pecah di mulut. Biar mati adat, jangan mati anak. Melayu di semenanjung luas maknanya. Jawa itu Melayu, Bugis itu Melayu, Banjar juga disebut Melayu. Minangkabau memang Melayu. Keturunan Aceh adalah Melayu. Jaku dan Sakai asli Melayu. Arab dan Pakistani semua Melayu. Mamak dan Malbari seterak ke Melayu. Malah mu'alah bertakrih Melayu. Dalam sejarahnya Melayu itu pengembara lautan. Melorongkan jalan <coughs> secara sama. Begitu luas daerah sempadan. Sayangnya kini segala kehilangan. Melayu itu kaya falsafahnya. Kias kata bidal pusaka. Akar budi bersilamkan daya. Gedung akar laut bicara. Malangnya Melayu itu kuat bersorak. Terlalu gairah pesta temasha. Sedangkan kampung telah tergadai. Sawah sejalur tinggal sejengkal. Tanah sebidang mudah terjual. Meski telah memiliki telaga, tangan masih memegang tali. Sedang orang lain mencapai timba. berbuahlah pisang tiga kali. Melayu itu masih bermimpi. Walaupun sudah mengenal universiti, masih berdagang di rumah sendiri, berkelahi cara Melayu, menikam dengan pantun, menyanggah dengan senyum, marahnya dengan diam, Berendah bukan menyembah, meninggal bukan melonj melonjak. Watak Melayu menolak permusuhan, setia dan sabar tiada sempadan. Tapi jika marah, tak nampak telinga. Musuh dicuri, kelubai cacing. Tak dapat tanduk, telinga dijinjing. Maruah dan agama dihina jangan. Hebat amuknya, tak kena lawan. Sikit lagi tu. Berdamai Endak. cara Melayu, indah sekali. Silaturahim hati yang murni. Maaf ah diungkap sentiasa disahut. Tangan dihulur sentiasa bersambut. Luka pun tidak lagi berparut. Baiknya hati Melayu itu tak berbanding. Segala yang ada sanggup diberikan. Sehingga tercipta sebuah kiasan. Dagang lalu nasi ditanakkan. Suami pulang lapar tak makan. Kerah di hutan disusu-susukan. Anak di pangkuan mati kebuluran. Ah tak ada Hmm. Sedap dengar sedap sedap. Ingat hmm. zaman muda muda tu eh. Oh, dulu, ha? itulah dia kehebatan sebenarnya yang hebatnya Dr. Kamel tadi tu. <laughs> <laughs> Dr. Kamel <laughs> lah. Jadi uh, intipati daripada Osman <laughs> Awang ni eh, doktor ya. Osman yeah. Awang yang men yang menceritakan Dengar-dengar macam banyak yang Banyak lagi negatif daripada positif lah orang Melayu ni <laughs> uh, Tapi kalau saya nak sorot balik sedikit uh, Kepada para penonton di luar sana Tapi sebelum tu saya minta uh, Yang hadir di page ini untuk uh, Share-sharekan uh, Page uh, Apa di Prof. Doktor uh, Kepada rakan-rakan Untuk lebih ramai lagi untuk memasuki Uh, page ini uh, dan like-like kan sedikit kalau ada apa-apa soalan uh, boleh diutarakan di uh, uh, Facebook ini untuk uh, kami uh, untuk saya lah uh, me uh, menyambung uh, persoalan itu kepada kedua-dua adik panel pada petang ini <coughs> kalau ikut artikel 160 Datuk jadi eh, Perlembagaan Malaysia ni mengatakan bahawa uh, menurut perkara 160 kurungan 2, orang Melayu ni mesti beragama Islam eh. Yeah. Hmm. Orang mesti beragama agama Islam, mengamalkan adat Melayu Islam, uh, Melayu bertutur kena dengan bahasa Melayu eh yeah. dan lahir di Persatuan Tanah hmm. Melayu ataupun Singapura. Eh. Hmm. <coughs> jadi apa nama uh, ni adat Islam, uh, Islam. Uh, <coughs> jadi uh, orang Melayu ni sinonim dengan agama Islam jadi kalau kita nak kaitkan tadi ada beberapa perkara yang mungkin nota-nota uh, daripada baik uh, bait-bait saja Osman Awang tadi yang disampaikan oleh Dr. Kamil tadi. Jadi saya nak pergi kepada Prof Datuk pula lah untuk uh, mungkin ada perkaitan Melayu dengan Islam ni Datuk sebagai uh, mukadimah jugalah saya fikir untuk uh, kami fahami Apakah perkaitan Melayu ni dengan Islam? Silakan Datuk. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dia, <coughs> uh, bila kita nak definisikan uh, Melayu ni, kita ada dua dua pendekatan lah. Satu, pendekatan undang-undang dan perlembagaan. Uh, itu mesti dikaitkan dengan Islam. Tak boleh jadi Melayu kecuali dia Islam. Tidak Islam, walaupun dia berketurunan Melayu, jadi dari segi perlembagaan kita tak kira. Dari segi perlembagaannya, dia tu Melayu. Tetapi dari segi Melayu budaya, dia tidak masuk Islam tu. Nah, sebab tu ada di, dipanggil dunia Melayu kan. Ada dalam dunia Melayu ni orang-orang yang bukan Islam sebagainya. Ini kalau tanya geng-geng uh, yang duduk buat guna apa tu dunia Melayu dunia Islam ah. Ya ya. Profesor Ismail Hussein apa semua. Kamal lah lah. Profesor Ismail Hussein dulu. Jadi uh, bila kita duduk di Malaysia kita terikatlah dengan tafsiran perlembagaan kita lah. Tapi sebenarnya uh, saya nak timbulkan satu Melayu ni suatu bangsa besar. Melayu ni suatu bangsa besar iaitu bila kita kata Melayu Raya kepulauan warna Melayu iaitu nusantara itu yeah. besar ya yeah. masuk uh, apa nusantara Sumatera dan Jawa baru ni saya pergi ke Indonesia kita ada bincang. dia kata dia pun Melayu juga walaupun soal Majapahit dia tu dia Melayu juga Betul. kalau kita buka sejarah apabila Melaka tu ditawan oleh Portugis jadi orang yang datang uh, membantu kerajaan Melaka tu daripada Aceh, daripada semua atas semangat Melayu itu. Maka sekarang yeah. ini saya rasa lebih baik kita ada dua definisi. Satu definisi berasaskan kepada perlembagaan iaitu yeah. kita katakan Melayu Malaysia. Satu lagi definisi yang berasaskan kepada sejarah dan budaya maka kita katakan melayu itu ialah suatu keturunan yang bertebar yeah. bukan saja di di apo tu di nusantara tetapi saya pernah pergi ke apo tu <coughs> sri lanka sri lanka melayu sri lanka tu betul-betul melayu juga ada lagi macam dalam sejarah dia dengan dalam duit dia tu gajah, apa tu ada seorang nama Syekh Umar, ya. Yeah, Yang yeah. mananya kesan orang Melayu tu banyak di Afrika Selatan, macam-macam lagi lah eh? di Australia. Jadi yeah. saya rasa perbincangan kita di situ dalam konteks ini Melayu itu tidak akan hilang di dunia. Yeah. Bagi saya saya percaya sampai kiamat pun tak hilang. Tetapi <laughs> kita kena ingat ada kemungkinan yeah. Melayu Malaysia ni boleh hilang. Yeah. Ya. Yeah. Ha. Uh, itu satu ungkapan yang menakutkan tu Prof Datuk eh. Mm -mm. Uh, jadi uh, Prof Datuk tadi adalah uh, apa ni mengungkapkan dua definisi penting eh mm. yang yang saya rasa memang sangat-sangat mm. berpatutan ialah kita tak lari daripada akta uh, negara perlembagaan dan sebagainya nak menentukan macam uh, kerakyatan seseorang itu mestilah ada Melayu kan. Uh, dan satu lagi memang rumpun Melayu, dunia Melayu, dunia Islam di Melaka yeah. pun ada uh, dipanggil DMDI, dunia Melayu, dunia Islam yang mm. cuba menghimpunkan yang seperti mana yang uh, Prof Datuk sebut tadi daripada mm. Sri Lanka dan sebagainya. Mm. Jadi uh, di mana-mana pun kita pergi uh, seperti mana kita tahu kaitannya adalah dengan Islam, Prof Datuk. Eh. Saya yeah. sekali lagi saya nak pergi kepada Prof Datuk nak, nak sambung sedikit. Uh, hmm. Kalau datuk mungkin boleh sambung sedikit dengan Islam tu Dan hmm. juga kalau datuk kata satu rumpun yang sangat besar tadi ya Satu maknanya satu bangsa besar Jadi bila bangsa besar ni tak mungkin lah saya rasa Kita ni berada di dalam kemunduran yeah. Dahulunya lah yeah, yeah. Tak, tak mungkin lah kita adalah bangsa yang uh, kelas ketiga Uh, ini pada pemikiran saya lah yeah, yeah. uh, Jadi ada. Uh, apakah Perkaitan Melayu dengan Islam ni uh, Tapi maknanya Kalau kita kata Melayu tu malas Jadi sebenarnya malas ni Adalah orang kaya yang malasnya tu <laughs> Jadi ada. adakah kita ni Mewarisi orang kaya Ni sebagai contoh lah kita bual-bual yeah, yeah, yeah. lah Datuk ni kan uh, yeah. Jadi uh, Datuk nak nak celah di mana Di situ antara Melayu Islam Uh, apa ni apa yang dikatakan tadi tu adalah bangsa uh, apa ni bangsa yang rumpun yang besar yeah. yang di mana-mana datuk pergi ke seluruh dunia uh, yang hmm. dahulunya tengok ada uh, jadi apakah kita merasakan bahawa bangsa kita ni adalah bangsa yang mundur ataupun yang datuk kata takkan Melayu hilang di dunia tadi hmm boleh datuk ulas dia, sikit dia, dia begini kata-kata uh, Melayu ni malas. Ini orang putih, penjajah punya apa tu cara penjajah menjatuh-jatuhkan kita. Sebenarnya kita mempunyai kehormatan. Tidaklah akan menjadi sembarangan koli kepada penjajah. Sebab tidak pernah kita suka pada penjajah datang. Tapi bila Portugis datang, Belanda datang, orang putih datang, itu pasal politik mereka lebih tinggi mananya oleh kerana kita tidak sanggup menjadi kuli kepada mereka itu tidak seperti orang-orang Cina dan India yang mereka import datang ke Malaysia ni ha, orang tu macam sekarang ni kita tengoklah hmm. yang menjadi kuli import yang foreigners datang ke negara kita nampaknya yeah. macam rajin kan ha, itu sebab berada dalam situasi yang tertentu tapi Melayu-melayu yang berhijrah ke mana-mana mereka itu Kadang, kadang lebih aktif daripada orang Cina orang India dalam negara kita. Oh. Orang Kelantan pergi ke Sarawak. Itulah dah Eh dah. Ha? sampai orang Sarawak kata orang Kelantan ni macam Cina. Ha? <tuh>. dia. Jadi saya hanya teori sekarang ini bila dia uh, di DM, uh, MDI dalam MDI itu pun ada perbezaan di dalam dan di luar tu uh, uh, konsep Melayu tak apa hmm. saya nak bagi satu penyelesaian. Kita Melayu ni ada dua. Satu Melayu tanah besar iaitu Nusantara. Ya. Yeah. Yang keduanya Melayu perang laut. Ya. Yeah. Macam Cina ada Cina asal, Cina China tanah besar Cina dan kemudian Cina Malaysia, Cina Singapura dan sebagainya, itu dipanggil Cina-cina perang laut. Jadi soalnya <coughs> kemudian soal maju mundur ni it, it dia it dia ni Ha, terbabit juga dengan pusingan dunia ha? watilkal ayyam nudawiluha yeah. bainan nas sekarang ni hmm. awak maju besok awak mundur sebab bila kita tengok pada sejarah Melaka ha? Se sejarah ha, apa tu ha, nusantara sejarah kerajaan Melayu sebagainya itu je rasa jadi kita sekarang ni kalau kita sudah merdeka dan kita pula Uh, pandai mengisi kemerdekaan kita tu. Jangan kita ingat merdeka ni macam lampu Aladdin Bo boleh boleh men menyesal. Uh, uh. Dia dalam dalam sastra Arab ustaz. Ya. Yeah. Saya uh, ada saya baca kita dalam sastra Melayu ni di kita kata penglima awam. Ya. Yeah, ada betul. cerita penglima awam tu. Betul. Kemudian dalam cerita Arab-Arab ni dia yang membawa pasko dagama itu yeah. ialah penglima awal-awal hitam eh? yang bawa pasko yeah. dagama itu ialah seorang abdi daripada Afrika. Yeah. Seorang abdi daripada Afrika yang sangat tahu tentang kaedah pelayaran di sebelah Asia Tenggara ni kan. Dulu yeah. bila kapal daripada Eropah pergi sampai ke, ke Madagaskar tu kan, terbalik yeah. kan? Ah yeah. terbalik Jadi klasik kapal inilah yang bawa Pasco da Gama ni masuk ke Melaka ini ada dalam manuskrip yang tersimpan di Leningrad. Saya baca yeah. manuskrip yang ditranslate dalam bahasa Arab. Lah. Yeah, mananya kita share dengan sastra Arab, sastra Melayu kita, kita ada watak awang hitam dan dia ada watak Ibn Yunus. Hmm. Awang hitam ni mungkin kita kata sastra hikayat. tapi Ibn Yunus ni seorang yang betul-betul apa tu exist? Maknanya dalam mengikut manuskrip ini dia betul-betul ada dan dia uh, suka pada pelayaran. mana watak yang sama. Seolah-olahnya oh. awang hitam ni Melayu uh, seberang laut. Itu kita kena bagi tahu kepada orang sastra Melayu. Melayu seberang laut bukan Melayu tempatan. Melayu seberang laut yang bawa pasukan ke kawasan ini. Jadi itu masalahnya kita perlu memikirkan tentang Melayu yang besar, bukan kita nak fikirkan tentang Sarawakin, tentang Sabah, yeah. apalagi Kelantanis, apalagi orang Kau. Ah, itu itu sudah kan? seperti mana yang di oleh penjajah. Jadi Baik. mengikut cerita satu sikit lagi sah eh. Ha? Ceritanya apabila orang putih ni dia benci kepada orang Melayu kerana tak nak jadi koli dia. Dia tengok orang Melayu ni pakai kain. Hmm. Pagi kain, malam kain. Dia kata orang Melayu ni malas. pasal dalilnya, dia duduk biasa berpakaian kain tu bekerja bukan itu, tidur malam pun kain itu juga. Nak saling baju pun malas. Ha, itu cara orang putih melekehkan orang. Eh. Oh, begitu hmm. je. Macam, uh -huh. Nampak macam Dr. Kamil nak tambah tu, Melayu malas tu. doktor hmm. Dr. Kamen. Saya nak sebuah supaya yeah. kita yeah. naik semangat. Ya, yeah, yeah, yeah. <laughs> yeah. kasi panas sikit. Kita kena buka sejarah. Ya. Mm. Yeah. Sekarang ni, orang putih dia kata Melayu ni <laughs> asal daripada Cina, Yunan. Yeah. theory teori kedua kata asal daripada China Taiwan pula ah ha, yang ketiga kata asal daripada tanah daripada segenting Kra sampai ke Singapura kita punya dulu dia tak yeah, ada yeah pulau nah. sebelum tsunami sebelum pecah bukit-bukau ni tak ada sebelum pulau dia atau tanahlah yeah. ha. tapi yang terbaru ni yang terbaru yang terbaru ni theory Facebook oleh dua tiga orang yang dah saya dengar berdasar kepada kitab-kitab Arab Al-Kamil Fitareh oleh Ibnul Al-Athir. Naam. Dan juga Tarikh Tabari. Serta ada disebut oleh Ibnu Katsir Al-Bidayah wa Nihayah. Yeah. Jadi kalau teori tak ada Melayu ni baru 1500 tahun sehingga 2000 tahun. Tapi teori yeah. baru ni kita sudah ada dijumpai DNA 27000 tahun. tu oh. Yaitu Orang kata Nabi Ibrahim ada anak dua ada dua orang bini, isteri. Yeah. Sarah melahirkan Ishak, lahir yeah. Bani Israel. Kemudian Siti Hajar lahir Ismail. Jadi orang Arab. Ada hmm. isteri ketiga, Khadam dia. Bila Nabi Ibrahim itu dah tua, anak-anak kata kahwin lah dengan nama Qatarah tu. Qatarah ha, ni oh. dah ada lima orang anak. Lain lima orang anak ni dia mari ke belah timur. Satu pergi ke Jepun, dua yeah. pergi ke China, ketiga pergi ke Vietnam, ke Waja, keempat mari di alam Melayu ni. Ah ha, dari kita ni sebenarnya keturunan Nabi Ibrahim, sepupu dah dengan orang Jepun, orang China, orang Korea dan sebagainya. Yeah. Dari sejarah kita ini sejarah panjang. <laughs> ini Melayu ya, mesti dipahami oleh orang sekarang tak faham sejarah. Kemudian yeah. kita lihat nasab pula lah. Oh kita main dulu ahli pelajar Redsa. Jadi hmm. kata ceritanya da Gama, eh Datuk cerita tak hmm. deh. da Gama, dia belayar di tengah lautan tu. Dia jumpa dengan orang Melayu yang baru balik Mekah. 400 orang. Dia bunuh habis. Hmm. Ha, uh, orang tu naik kapal juga, kapal kecil. Dia kapal besar. Hmm. Ha, yeah. benda ini didengar oleh Sultan Turki masa tu. Maka hmm. Turki pun hantar lawan dengan dengan Baskora Gama ada sebagainya. yang jika awak tek kita dari dulu ialah orang pelayaran. Dan sebab itulah satu-satunya bangsa Arab kata watan bumi dia. Orang putih kata land tanah kita. Orang <tid> Melayu kata tanah air. <tid> <tid> Kenapa yeah, tanah yeah... air? Pak bumi dia ni negeri dia ni luahnya air banyak. Ha, uh. tu Laut Cina Selatan tu kalau kita tengok dalam peta-peta lama, laut Melaya, laut Melayu Muka Laut Cina Selatan. Mm -hmm. Baru mm -hmm. saya diubah kepada Laut Cina Selatan. Jadi kita ni bangsa hebat dan kita punya kapal dan metode orang Melayu buat boleh naik lima, lima ekor gajah atas kapal dia. Oh, mm. uh. besar tu. Mana dia kita ni bangsa yang kuat. Orang takut. Dia pernah satu ketika zaman kerajaan langkah suka ke, zaman kerajaan petani ke dia lawan dua kuasa besar. Kerajaan ASEAN dan juga Uh, kerajaan uh, orang putih dia kata. Hmm. Jadi big power dua-dua hmm. tu, Sian dan orang putih ni sekaligus dia lawan. Ha. Ya ya ya. Melayu. Ha yeah, tapi doktor. Ya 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 doktor. Saya sangat bersetuju dengan pandangan kedua-dua ahli panel yang menceritakan tentang sejarah a uh, tapi kedua-dua panel ni uh, mengambil daripada kitab-kitab uh, Arab eh maklumlah latar belakang uh, doktor dan juga prof datuk ni uh, di kalangan ni yang belajar daripada uh, timur tengah kitab-kitab uh, uh, tarikh Islami yang hmm. saya juga a uh, difahamkan ada uh, dititipkan beberapa a uh, apa ni sejarah Melayu di dalam kitab-kitab uh, tadi. macam a uh, datuk uh, datuk cekak tadi panglima awang hitam Uh, yang uh, yang yang telah ditutupkan sejarahnya dan kalau tak silap saya uh, dalam satu ungkapan orang-orang uh, barat mengkaji tentang undang-undang laut Melaka. Jadi mm -hmm. dengan maksud dengan maksud orang-orang di, di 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 negara barat tidak ada. Eh tidak ada undang-undang seumpama itu. Jadi mm. saya menganggap betapa majunya jadi di awal tadi ialah sambil-sambil bergurau tadi adakah kita malas adakah kita mundur yeah, yeah. adakah ha yeah. ah, jadi maknanya mm. kalau kita ikut sejarah kita rasa ai takkan datuk nenek kita ni orang putih mm. boleh tiru datuk eh mm. Uh, mm. boleh tiru jadi uh, ditambah dengan Dr Kamar tadi menceritakan tentang uh, banyak perkara-perkara yang kita rasa macam uh, kita ni adalah keturunan yang maju rupanya. Tapi mm. kita yang yang dimomokkan sampai ke hari ni saya sendiri bukan orang lain <laughs> datuk eh. Jadi macam mana perspektif Melayu masa kini dan Islam ni uh, eh. kalau kita tengok di manakah titik uh, kalau saya nak letak macam ni a uh, datuk eh. Kita kata Melayu dulu maju. Mm. Maju macam macam apa ni tamadun Mesir, tamadun tamadun uh, di di uh, Rome dan sebagainya lah dan kita pun rasanya civilization uh, Malay ini yang tak disebut sebagai satu tamadun yang maju di antara tamadun-tamadun tapi saya rasa kita kita termasuk kita termasuk tapi di manakah poin yang menyebabkan pertama di manakah menyebabkan Melayu itu menjadi maju yang kedua di manakah titik kemajuan tu dinampak mundur lebih-lebih uh, -lebih kurang macam tu lah uh, uh, Dato' uh, Macam mana Dato' nak ulas tu ataupun nak terangkan kepada kami ni uh, Kami kami <tuh> apa ni, kami uh, rasa macam tak berapa faham Rasa <tuh> macam maju eh Tapi orang kata saya malas hmm. Uh, macam mana uh, pandangan uh, Prof Dato' Ya yeah. Dia macam ni, pertama sekali Dia saya nak sebutkan masalah uh, apa yang sebenar berlaku kan. Dari segi Islam dan perundangan Yang Ustaz yeah. sebut tadi kan yeah, yeah. Uh, Kalau kita belajar sejarah uh, Fiqah dan perundangan Islam Kita dapati kodifikasi berlaku Tentang fiqah Islam ni Mananya undang-undang bertulis Islam yang pertama sekali Sebab undang-undang Islam ni Dia keadaan dia unwritten law Undang-undang yang tidak bertulis Ya, yeah, ya. Yeah. Pada satu masa uh, apabila mahkamah-mahkamah yang sama membuat keputusan yang berbeza, maka Ibn Muqaffa seorang sastrawan yang macam Usman Awang itulah yeah, mencadangkan yeah, yeah. kepada Harun al-Rashid supaya di kodkan undang-undang yang standard bagi semua mahkamah. Maka Harun masa tu zaman, Ar zaman zaman bila tu tu? Zaman uh, Harun al-Rashid Abbasi. Harun al-Rashid ya? Abbasi ya. Eh? Abbasi ya. Uh -huh. Kemudian Harun al-Rashid uh, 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 apa tu meminta daripada Imam Malik uh, supaya menulis satu kodifikasi. Abu uh, Harun al-Rashid uh, bapak dia lagi tu apa tu Jaafar. Ya. Yeah, ya. Yeah. Uh, Jaafar. Jadi bila sampai zaman siap tu, Harun al-Rashid nak implement lah buku hmm. Yeah. Muatak Ibn Malik tu. Sebab tu kalau kita baca Muatak Ibn Malik kan dia kod-kod tu macam kod undang-undang dah. Oh, satu. Okay. Sebab tu nak kata kita fiqh huya, kita hadith huya. Yeah. Bila dia implement sebagai undang yang standard, undang-undang yang standard dalam negara Islam pada waktu itu, apa sih? Eh? Imam Malik kata tak boleh. Dia boleh menyekat pemikiran yang agak luas dalam syariat Islam itu maka tak jadilah dilaksanakan. Maka tetaplah undang-undang Islam itu sebagai undang-undang yang tidak dikodifikasikan sampailah kepada zaman uh, kerajaan apa Turki Uthmaniyah. Uthmaniyah. Yes. ha, kitab apa tu orang terkenal sebagai uh, kitab yang apa tu kitab tu yang mula-mula tu nanti saya bagi tahulah nama kitab tu. Di Mesir pun lahir. Lepas tu nama kitab itu Mursyidul Hayra iaitu satu kod kodnya satu dua tiga empat tetapi sebelum daripada kitab-kitab tu lahir undang-undang Melaka sudah pun lahir oh maknanya dari segi kodifikasi undang-undang Islam itu Melaka dulu cuma pada peringkat pertama ni di banyak bercampur dengan undang-undang adat ni yang banyak orang tak tahu ni Prof Datuk Abbasiah Melaka dulu daripada Abbasiah. Oh, dia kena, hebat. dia, dia dia kena tak daripada pun daripada Osmaniah, daripada Osmaniah. Ya ya Osmaniah ya betul. Dia kena baca sikit supaya kita ni luaskan bagaimana orang Melayu ni hebat. Versi satu, versi dua, versi tiga barulah apa semua sekali. Jadi malangnya sebelum ni kita ada kita ada puak-puak pengajian Melayu. Puak-puak <laughs> pengajian Melayu ni tak tahu sejarah pengajian selangit. ni dia cerita tentang Melayu dia. Tapi dia gunakan perujukan-perujukan buku-buku yang Islamik. Nah, dia cerita tentang yeah. Melayu saja. Puak-puak orang pengajian Islam ni, dia tidak ambil sejarah tu. Dia hmm. hanya orang jenis tekstual. Dia yeah, ambil yeah, kitab tu, kadang-kadang pengarang pun dia tak tahu siapa dia pengarang yeah, kitab tu. Ha, Fatul Mu'in tu siapa dia pengarang. Mungkin yeah. ramai tu guru tak tahu Fatul Mu'in tu siapa dia pengarang. Dia isi tu. Jadi masalahnya itulah keulungan orang-orang Melayu dalam masalah perundangan. Ha, tadi Dr. Kamil cerita keulungan orang Melayu dari segi pelayaran. Yeah. Kehebatan kerajaan Osmani ya, kerana armadanya. Maka kehebatan orang Melayu juga kerana armada Melayu itu dan sehingga katakan satu masa bandar Melaka itu, pelabuhan Melaka itu ada mengandungi sampai 3-400 kapal berlabuh pada masa yang sama. Datang dari seluruh dunia. Dari lukisan-lukisan pun ada sampai sekarang ni, saya taruh dalam komputer saya yang saya jumpa. Jadi itulah ya. gambaran kita. Jadi, masalahnya apabila kita ni dijajah oleh beratus-ratus tahun penjajah, kemudian kita bila dijajah, kita ni konservatif. Hmm. Bila penjajah-jajah kita, kita berkubu. Kita tidak macam orang Cina. Orang Cina, dia terbuka kepada siapa-siapa. Kalau besok datang orang putih, dia boleh jadi orang putih. Kalau orang orang Rusia datang dengan komunisme dia, dia boleh jadi Rusia komunis dan sebagainya. Dia terbuka. Tapi kita ni konservatif. Bila penjajah datang, kita tak nak campur dengan penjajah. Kita berkubu. Pendidikan pun kita tak nak pergi. Kita katakan masuk sekolah Inggeris tu haram. Yeah. Maka kita buka Kafe. pondok. Kape. Hmm. Ah, ha, ha, ah, kape. Maka kita ada dalam kondok kita tu lah. Jadi Yalah. itulah menyebabkan kita negatif. Bila orang putih memajukan negara kita, kita mengurungkan diri kita dalam kepompong kita. Bila orang putih keluar, barulah kita cuba nak majukan yeah. diri. Yeah, yeah. Bila kita cuba nak majukan diri, kita kalah dengan orang Cina, orang India yang sudah dilatih oleh orang putih. Dah lambat. Ah, hmm. lada dah lambat di kel hmm. di lombong-lombong, di ladang-ladang mereka sudah terlatih. Orang Melayu, dia punya kehidupan sebagai orang pesisiran pantai sebab dia banyak bergantung kepada kapal, mana laut atau tanah air, air tu, tanah dia nya, ha? tanah dan air. Jadi kita perlu pada masa yang uh, agak lama sikit baru kita nak bangun apabila kita bangun sekarang ni pun jangan kata orang Melayu ni mudah <laughs> sangat orang, <laughs> orang <laughs> Melayu ni tak cakap banyak dia tak tunjuk kejayaan dia dia tidak macam sekarang ni orang tu declare declare orang ni nombor satu terkaya orang nombor dua terkaya orang kita kata Allah Said Mukhtar seorang yang kau kaya tidak bukan jenis Watak Melayu membesar-besarkan kekayaan diri. Ya, yeah, terima kasih Prof. Uh, Dr Kamel. Ya. Yeah. Uh, tadi uh, ungkapan yang kita tengok ini terungkaplah bahawasanya kita ini ada sebab-sebab tertentu disebabkan penjajahan dan sebagainya. Tapi kita ini tak mau tak mau nak maju ni. Macam mana hmm. ni kita ini kolot ke kita ni? Uh, orang Melayu ni sehingga dianggap uh, apa ni tak maju. Kata tak Melayu hilang di dunia. Yeah. Kalau macam ni punya pemikiran saya rasa tak lama-lama lenyap lah kita ni Dr. Kamil. Apa pandangan Dr. Kamil? Memanglah kesalahan tu duduk arwah penjajah. Pasal penjajah bila dia main negeri kita, dia bukan saja mengaut kekayaan yeah. tapi dia ambil semua manuskrip-manuskrip kita, dia duduk balik negeri dia. Sebenarnya manuskrip manuskrip Melayu tu banyak benda dari segi perubatan, dari segi perkapalan. Tapi ditunjuk, okay? ialah, ikayak, ikayak, benda -benda yang ditonjolkan ialah ikaya-ikaya benda-benda yang remeh hmm. Dan sastrawa-sastrawa kita pun untuk baca yang lain itu disimpangkan. Nah, jadi sebab yeah, itu yeah. kata pula setengah tu kapal tenggelam, kapal tu apa the flower ke tu tenggelam yeah, dengan manuskrip-manuskripnya. Jadi orang putih mari dialah buat jahat kepada kita ni. Sebab yang yeah. tu kata tiga ratus kapal tak dia. Ada satu catat yang mengatakan di Melaka tu ketika tu, ni catat terbaru ni. Yeah. Dia kata ada 2,000 kapal satu hari di Pelabuhan oh. Melaka. Seperti yang ada di Singapura hari ni. Mm. Oh, yeah. mm hmm. Singapura ini, hari ni. Oh. Singapura, Mm Singapura tu ada 2,000 kapal. Hari yeah. sekarang ni. Jadi macam Melaka tahun dulu. Tahun zaman kehebatan Melaka. Dan kehebatan Melaka tu ialah sama dengan kelahiran hantuah. Seribu tiga ratus. Tengah kata empat tiga ratus tiga puluh satu. Dia dia meninggal dunia lebih kurang lebih tahun lepas tu. Ha, jadi sebab itulah. Maknanya kita ni. Kalau dia ada pula. Bila penjaya ada ni. Tanah-tanah. Uh, ya strategi. Telah dimohon hmm. oleh emigran-emigran China di India, yeah, dan India. Ya, ya. Merupakan dekumen sulit yang tidak boleh dibuka kecuali selepas 50 tahun. Baru dibuka baru ni, maka ternyata dokumen-dokumen itu menyatakan tanah itu telah diberi kepada emigran-emigran Cina terutama dan India yang tak dapat kepada penduduk tanah air kita. Jadi bila dapat tanah ni kak, bangunan hmm. apa boleh buat, kekayaan Dabih. tanah tu. Jadi sebab itulah kekayaan kita separuhnya hilang kepada emigran-emigran ni kerana penjajah yang jahat dan anak terkutuk itu. Jadi sebab itu anak-anak ya. muda -anak kita kena dibuka mata memahami sejarah supaya selagi kita tak celak sejarah, maka kita tak ada jati diri. Orang kata kita malah, kita pun ya. Orang kata kita hmm. tak ada harta ya. Jadi sedangkan kita ni, bangsa yang kuat sehingga pada masa itu kerajaan Turki menjadi ke ulama-ulama kita ni sebagai utusan-utusan mereka dan ulama-ulama alam Melayu boleh duduk di Mekah tanpa visa dan sebagainya tak ramai orang-orang Melayu balik berjuang melalui penjajah. Akhirnya mereka ini dianggap oleh penjajah sebagai pemberontak-pemberontak seperti Hamzur Rahman Limbo untuk Janggut dan sebagainya. Mereka ni lah sebenarnya pejuang jihad. Tapi di fitnah. Hmm. No, Kami kata kisukai lah, kisukai. Kisuk. ya. Yeah, yeah. temih, temih Yang menyebabkan orang pun percaya orang oh, ni pemberontak. Jadi penulis-penulis sejarah -penulis kita pun tak betul. Sedekat kita sederhana pertama merdeka, patut ditulis semula dah. Jadi tujuan yang nulis sejarah ni, sejarah ditulis oleh orang yang menang. Jadi mana-mana ya. kajian yang muncul, dia kena tulis sejarah semula. Sebab kita berpegang lagi kepada sejarah penjajah tulis. Ya, begitulah tuan-tuan dan perempuan para penengah Facebook tentang sedikit kupasan awalan berkenaan dengan kita. Uh, atau berkenaan dengan bangsa Melayu yang dikatakan oleh uh, Laksmana Hang Tua takkan Melayu hilang di dunia. Hmm. Eh jadi uh, saya harap tuan-tuan dan perempuan uh, masih lagi boleh share-share kan, share-sharekan uh, share uh, page ini kepada rakan-rakan anda supaya kita dapat sama-sama uh, uh, menyimpan uh, apa ni makalah ataupun perbincangan hari ini sebagai rekod dan juga Uh, mungkin bahan rujukan untuk uh, para para cendekiawan, para para pengkaji dan sebagainya. Kalau kalau ada di sana beberapa kod-kod uh, yang boleh tuan tuan dapatkan. Baik. Saya nak pergi kepada saya pun ada buat baca sedikit, uh, doktor Datuk atau. Jadi Melayu ni kaya sebenarnya dengan budi bahasa budaya. Eh. Jadi kita pun uh, sebenarnya kalau kalau kita tengok antara bangsa-bangsa di dunia yang kaya dengan budi bahasa, Uh, dan juga bah apa yang uh, bahasanya uh, budayanya uh, lembah lembutnya akhlaknya adalah orang Melayu eh jadi kalau kita tengok uh, beberapa apa ni kita panggil macam uh, tadi yang dibaca oleh Osman eh, di, di di oleh apa dibaca oleh Osman Awang tu dah datang ke belakang dah tapi de, daripada dahulu lagi bahasa Melayu ni ada yang, ada yang pertamanya dipanggil bidalan eh dipanggil dengan pepatah dipanggil dengan kata pujangga. Ada juga uh, hadis Melayu eh bukan hadis Rasulullah tu dia panggil hadis Melayu. Mungkin terkesan dengan agama Islam lah kat situ. Uh, penjodoh bilangan, seloka, gurindam, sajak, tamsil. Tamsil ni pun bahasa Arab juga kan. Uh, jadi makna simpulan bahasa. Jadi uh, kita rasa kekayaan yang macam kita belajar dulu lah Doktor eh, Datuk eh, uh, balaroh, adabnya dan sebagainya pun hmm, Ada hmm. nususnya, ada juga pembahagian-pembahagian itu mungkin terkesan Dan mungkin ada uh, inovasi Orang-orang uh, Melayu ketika itu untuk membuatkan uh, beberapa Jadi daripada sudut bahasanya Mungkin orang bahasa ada uh, bersama kita di Facebook ni Boleh komen kat situ saya rasa itu menunjukkan kemajuan bangsa tu Saya rasa lah Kalau salah saya Tuan Datuk eh. Uh, dan dan orang Melayu ni pun mesti berpegang kepada agama Islam kan al Islam uh, ya uh, la wala yu la ya tak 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 apa tak ada tinggi agama yang selain daripada Islam uh, jadi kekuatan Islam dan Melayu tu sehingga yang kita bincang mula-mula tadi ada dalam perlembagaan Uh, prof datuk kata kita ni adalah serumpun eh uh, yang yang sangat kuat di luar di di Malaysia je malah tapi orang Kelantan rajin ni Dr. kamel eh nanti saya cakap orang Kelantan malah nanti dia marah pula eh orang Kelantan rajin macam orang Cina kan eh? uh, macam prof datuk kata tapi secara keseluruhannya kita ni malas tapi kita maju eh jadi um, saya nampak kat situ ada titik-titik Uh, sikap yang baik orang Melayu ni. Saya nampak lah. Eh. Jadi ada banyak lagi tadi undang-undang. Uh, Dr. Kamil tadi buat contoh undang, -undang apa ni undang-undang uh, laut dan sebagainya. Uh, tadi kalau kita nak bandingkan dengan uh, apa ni sejarah ataupun tarikh Islami Abbasiyah kita lebih dulu eh, daripada daripada Osmaniyah kan kita lebih dulu. Jadi maknanya Osmaniyah pun mungkin ada mengutip kepakaran-kepakaran uh, daripada Melaka Kita cakap Melaka lah pasal Melaka dulu adalah serumpun kan uh, <coughs> Jadi uh, macam mana tu dok, uh, doktor? Mungkin saya bagi pandangan dan juga boleh boleh uh, Prof Datuk uh, uh, memberikan lagi pencerahan kepada kami ni Silakan Prof Datuk Ya macam ni lah <coughs> Nak mengenali Melayu, kena kenal Melayu yang menyeluruh. Ya. Yeah. Kalau tidak kita macam orang buta pergi uh, jamah apa tu gajah. <laughs> orang ni kata gajah tu macam tali, gajah macam macam tiang, ha, macam dinding lah macam-macam, ha? ha, macam kipas. Yeah, yeah. Okey. Jadi kita perlu balik kepada sejarah politik dan budaya Melayu yeah. dan kena tengok sejarah orang Melayu sekarang dan kemungkinan orang Melayu akan datang. Ya. Jadi saya nak nak pungut satu kata-kata Ustaz tadi iaitu orang Melayu ini ialah orang yang beretika tinggi. Ya, betul. Soal etika dan budaya ni sebenarnya kalau orang itu bukan orang yang maju dia tidak akan menjadi seorang yang berbahaya, berbudaya tinggi. Ya. Itu point dia. Kalau kita tidak berbudaya tinggi, etika kita pun tak tinggi. Tapi sampai sekarang pun kita boleh tengok kesan-kesan budaya warisan dan etika warisan di kalangan orang Melayu itu. Yang inilah mengapa kita walaupun jajah menjajah kita beratus-ratus tahun, ai saya tak pernah dengar pun orang Melayu ni masuk Kristian ke, Ya, yeah, ya. Yeah. Dia jadi orang putih. Kan? Dia tetap orang Melayu dengan budaya Melayu dan sebagainya. Cumanya apabila kita merdeka. Ha. Bila kita merdeka, kesalapan pemimpin kita pada peringkat awal. Lah. Ya. Yeah. Jadi kita ni dimerdekakan oleh anak-anak penjajah. Begitu kan? Ya. Yeah. Ha, yeah. jadi apa yang tidak boleh dilakukan oleh penjajah itu boleh dilakukan oleh Para pemimpin kita pada peringkat awal. Saya nak quote apa yang Tengku katakan dalam kepimpinan dia dulu. Dia kata, bagilah politik kepada orang Melayu, perniagaan kepada orang Cina, ya. dan perburuhan kepada orang India. Ini ya. satu idea yang sangat salah. Maknanya orang Melayu, ditutup peluang perniagaannya diberi kepada orang Cina. Betul. Dan kita disuruh berpolitik. Jadi politik ini ialah satu vehicle saja, satu jentera saja untuk pembangunan negara. Jadi pembangunan negara sebenarnya kena melalui ekonomi. Sebab ya. tu kita menjadi pegawai ya. kerajaan yang membuat polisi tu, polisi ni, buat bajet tu, buat bajet ni. Tapi sebenarnya orang yang dapat semua tu, hasil ya. daripada ya. kebijaksanaan, mentadbir, pentadbiran dan politik itu, itu Kemudian, ya. orang lain yang dapat hasilnya. Jadi Mestilah. kita menjadi tuan besar begitu kan? Ya. Jadi itu kesilapan. Kemudian sampailah pada satu peringkat uh, tapi janganlah marah kat saya pula. Ya yeah, ya yeah, ya yeah, uh, ya. Yeah. Zaman Mahathir. Apa kita? <laughs> ya yeah, yeah. uh, zaman Mahathir barulah dipusing balik. Uh, dipusing balik. Ah uh, sekarang ni ramai orang. Oh, saya tak masuk politik hey, ni. Kita Elmi ni. ni. kita Elmi ar tu. Tak uh, apa. Ah uh, ha, kita, kita dipusing panas ni. Ya ya ya. Ini adalah zaman baru. Ya. Yeah. Uh, zaman Uh, tidak ada lagi lagilah uh, ronggeng tidak ada lagi joget yeah. tidak ada gila lah, lambat sekali tu ini yeah, zaman yeah. baru uh, zaman barulah bawa baru ada kesedaran baru dan kalau kita baca buku dan beli dilema dan sebagainya tetapi tak juga berjaya 100% bagaimana yang dia nak dalam buku tu sebab tu yeah, <tuh> yeah. belum dia mengerti um, uh, daripada apa tu oh, jadi yeah, yeah. jadi apa tu yeah, <tuh> Jadi Perdana Menteri itu dia menang beberapa yeah. kali nah beberapa kali tapi kala tu. Jadi sekarang ni zaman baru ini ialah zaman reformasi kepada apa yang telah berlaku silap pada waktu itu. Tetapi keadaannya telah agak terlewat. Ya. Ha. Kerana orang lain sudah begitu kaya dan macam Dato' Kamel tadi kata dengan menggunakan tanah-tanah kapung-kapung baru yang sudah diberi hak milik sebagainya itu-itu maka yeah. sudah kuat pertahanan tu macam kubu balislah. Ah yeah, ha, jadi sekarang balis. ni tugas kita orang-orang Melayu tak payah lagi nak berebut politik sebab politik tu sudah kita survive. Yeah. Kita kuasai politik tu. Macam juga orang-orang Cina. Dia tak payahlah mm. nak nak berebut perniagaan sebabnya dia sudah hebat dari segi perniagaan. Maka tugas orang Melayu, sama seperti tugas orang Cina, ialah menepuk kubu balif. Ya. Ha, pecahkan monopoli orang-orang Cina dan apa tu sebagainya daripada monopoli ekonomi. Dan ya. kita, kadang-kadang kita boleh longgarkan sikit politik ni, bagi mereka termasuk sikit. Kita yang orang ya, panggil, biar berbahagi sama. Jadi sekarang ni kekurangan kita ialah ya, ekonomi kita perlu tumpu kepada ekonomi. Ini tidak. Saya nak pindah lagi satu apa yang dikatakan oleh uh, siapa presiden gerakan itu. Uh, meninggal dah huh? Dia okay, kata yeah. uh, target orang Melayu 30. Tak ada tak tak lepas tu. Uh, apa tu? Dia kata target 30% orang Melayu sudah dicapai. Ya. Yeah ekonomi. Tetapi orang Melayu ni tak pandai ni agak nak jaga nak kekalkan 30% tu. Sebab dia masih lagi dalam budaya yang rakus. Budaya hmm. orang kata bila merdeka ah ni segala sesuatu dah selesai. Jadi sekarang ni kita kena buat perhitungan balik. Jadi kita cuba selesaikan ah, mananya balik semula kepada roots dan saya nak cadangkan kita balik kepada budaya warisan kita sama yeah. ada dari segi etika ataupun dari segi keyakinan diri dan kerajinan bekerja dan sebagainya. Jadi yeah. yeah. kata yeah. jadi oleh kerana itu kita kena balik fikir kembali keadaan kita sendiri sekarang. terima kasih Prof Datuk tentang pandangan yang sangat berkesan berkenaan dengan kita tuan-tuan dan perempuan kita berada di mana Uh, adakah kita masih tidur atau, ataupun kita masih lagi ingin uh, bergaduh sesama sendiri uh, dan meninggalkan bangsa-bangsa kita ke belakang sedangkan pepatah ataupun kata-kata Hang Tuah mengatakan takkan Melayu hilang di dunia. Hmm. Tapi Prof Datuk tadi mengatakan tak maju kalau tak beretika. Maksudnya kalau macam orang kampung darak lah, kalau demo ni darak kan? Ah ha, maknanya tak sekolah demo ni kalau kita pergi bela belau orang asli ni dia tak sekolah kan hmm. yeah. jadi dia tak tahu etika tu jadi dengan masuk orang-orang Melayu ambil etika ni memang pemikiran yang maju eh dan oleh kerana ialah sejarah uh, sejarah ni mungkin ada kesilapan-kesilapan dulu dan mula kita mula bangkit uh, Dr Kamel eh yeah. kita kita ni orang Islam ni ada nampak tanda-tanda Uh, kebangkitan kita ni uh, mungkin kesedaran kita tentang sejarah uh, tentang Melayunya tentang hantuahnya uh, tentang mungkin beberapa kod yang telah di diperkatakan oleh Prof Datuk tadi yang sangat menarik tentang kuasa uh, perniagaan buruh eh uh, kita ada kesilapan di sana pada ketika itu jadi macam mana uh, Datuk uh, eh, Dr Dr lihat kita sekarang ni apa kita nak buat kita nak maju ni. Silakan, uh. doktor. Saya rasa maju ni ada dua segi. Ya. Yeah. Satu, kita ikut ajaran dari langit. Yang dikaitkan sebagai wahyu samak. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Yang kedua, kita kembali kepada fitrah pengalaman manusia. Sebab tu macam orang Barat, orang Jepun, orang Korea. Walaupun dia tidak Islam. Tapi dia kembali kepada fitrah yang yes, salimah. Maka dia boleh baju, bangkit dan sebagainya. Jadi kita kena ambil kedua-dua tu. Dan orang Melayu ni, kita nak kena balik kepada asal-usul jati diri kita. Satu contoh, yeah. inovasi orang Melayu yang tak ada pada bangsa lain. Sajak semua bangsa ada. Orang Putih ada, Cina ada. Saya dengar yeah. satu syarahan Profesor Abdul Mukti kata, orang Melayu satu-satunya bangsa yang ada pantun. Dan pantun mm -hmm. dia empat kerak. Dua <laughs> kerak menceritakan tentang uh, apa ni... Pisau Emas bawa belayar, masak sebiji di atas peti, yeah. itu dia punya world view dia epistemologi yeah. dia. Kemudian so, hutan Emas boleh dibayar, hutan Budi dibawa mati. Bagaimana <laughs> orang Melayu mengupas? Kenapa pisau Emas bukan pisau jelai, bukan pisau lain? Yeah. Uh, pisau Emas ni bawa belayar daripada Kelantan nak pergi Singapura seminggu. Islamah ni dia, dia masuk sebiji-sebiji je. -sebiji, ya. Dia tak masuk sekaligus. Setakai yeah. tu. Satu, satu kapal tu, satu sikak tu. Dia masuk sebiji-sebiji. Jadi makan sebiji cukup dah. Dia punya potensi, dia punya pengalaman tu. sebiji di atas peti. Ha, nah, jadi, mana orang Melayu dah tahu dah. Ilmu pemakanan. Jadi itulah yang yeah. kita panggil sekarang ni. Berfikir arah tinggi. Kebak. Yeah. Kita baru nak cari kebak. Orang Melayu dah lama dah dengan sajak-sajak. Syair-syair dia ada patu-patu dia tu dah berkebak-kebak dah. Ah nah, di, itu satu cara. Betul kami dalam pendidikan memang disuruh untuk a uh, kebat TAK ah. 21. Ah, <laughs> ah betul doktor cakap ah. tu. Ah, jadi kita, kita ambil kita ambil pula okay. contoh-contoh. Saya tengok ambil hantuah ya. Ah Hantua, ya. Yeah. Hantuah ni dia punya ketangkasan. Pergi ke Jawa dia lawan dengan 100 pendekar benar dia lagi. Kau dia dia yeah. pergi ke Jepun Ah, ha, apa? Okinawa ke waktu tu. Kamu yeah, dia ada yeah. pergi ke Goa di India. Dia ada gambar yeah. dalam museum di India tu. Dia kata Promeleka Antuah, Gambar ada yeah. Silak. Ah, kemudian macam-macam lagi lah. Dia bagaimana kita tengok keris orang Melayu tu. Ah, kalau yeah. kau suka keris dia tahulah. Keris tiga lok, keris lima lok, keris tujuh lok, keris sembilan lok. Keris sembilan lok tu dia hadiah kepada Raja Okinawa tu. Jepun sekarang ni bukan kita berhajat kepada kenawa macam mana hadir pergi ke Jepun masa tu yeah. dia berhajat kepada kajian Melayu tapi kajian Melayu ni sampai satu dia dia serahkan ke keris tu sebagai tanda persahabatan jadi nah, maknanya yeah. dari segi pelayaran dari segi persenjataan dari cerita yeah. persenjataan ni eh, nah, saya dengar bila The Squara, Lopez The Squara, mari 20 kapal tu dikalahkan yeah. oleh tentera tentera Melayu. Tapi ya. orang buat cerita lah. Dia kata orang oh, putih mari dengan meriah, orang Melayu waktu tu bek, kena salah gitu tu. Cerita yang sebenarnya, dia dah mati tu, marilah ada kata Alfonso de Albuquerque, saya kata. Ada hmm. kata Alfonso Albuquerque, Albuquerque. Albuquerque leh. Ada catatan dia. Dia perang 17 hari dah, tak leh masuk lagi. Uh, Kota Melaka ni. Dia pada akhirnya dia puno. Like, Orang dia pergi ke Laut Merah nak pergi Serai Mekah tu. Serai Serai Mekah hmm. dia dengar Lopes mati. Maka dia yutang balik, mari pula Serai Melaka ni. Jadi sebenarnya, Kaabah dan Mekah terselamat. Kerana dia mari Serai di Melaka. Jadi kita kata kota Melaka, kota Melaka tempat Ustaz duduk tu. Kota yeah, tu, kota yeah. tu sebenarnya <laughs> dibuat oleh Pertugi. Dia ya, kota sebenarnya yeah. sebenarnya tu. Kota hmm. tu lebih hebat lagi. Okay. Yeah. Itu Tak ada apa pintu tu. Tapi so, anak cucu dia... nak pergi jalan tengok tu. betul? Ha, kita, kita, kita ada pakat pergi ambil gambar situ. Senangnya <laughs> kotak kita sebenarnya <laughs> digali belakang tu lagi. Ya, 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 jadi yeah, banyaklah yeah. maksud-maksudnya. Daripada masa itu dikatakan. Hantu lah dah dihantar. Pergi ke hmm. Pergi ke Rom untuk membeli meriah. Rom Rom oh. tu. Dalam bahasa hmm. kita ni sebenarnya. Rom tu ialah Turki sekarang ni. Dan pada oh. masa itu Muhammad Al-Fatih tengah jadi sunah yang tu sezamir dengan Muhammad Al-Fatih. Jadi kita pun putus itu. Oh, tak ada mm. cerita hubungan hmm. dengan Al-Fatih, hmm. dengan mm. Turki. Dan pada masa mm. itu satulah last Ini, ni. Yeah, ya yeah. Sultan Sultan masuk Shah tu. Sultan masuk Shah tu walaupun dia kaya besar, Turki pun kaya besar, tapi orang Melayu sampai satu dia di atas surat dia kata daripada Maso Pasha. Ha, yeah. ni arah dia macam menteri lah. Mana orang Pasha, Melayu. Cara mentah abang ke diri dia kepada Turki. Walaupun sebenarnya hmm. ketika itu Melaka dia kata 2,000 kapal sehari dengan penduduknya selama 200,000 kah. Dia 40 sampai 10 bahasa dia jual beli di, di situ. Hantua saja hmm. tahu 12 bahasa. Dan ketika hmm. itu Uh, orang putih hari ini mari nak serai sangat pasal apa? Pasal di Melaka ni uh, dia jual rupah ratus dan sebagainya. Rupanya dalam itu orang yang menguasai rupah ratus dialah menguasai dunia. Sebab rupah ratus itu oh. adalah daripada untuk masukkan dia juga adalah ubat-ubatan dan rawatan dan sebagainya. Jadi orang putih Tugis, Belanda, teman-teman, Nusriah -teman, itu pasal nak kuasai ratus Sebab perdagangan dikuasai oleh orang Islam. Itu yeah. hebatnya. Terima kasih, hmm. ah, Doktor. 2,000 kapal sehari. eh, ah, Berbagai, berbelas jenis bahasa. Apa lagi kita nak ni di Melaka? Hmm. Hmm. Apa lagi yang kita nak ni? K hmm. Bangunan batu. Jadi senjata tadi kalau saya belek-belek ni, dia panggil pistol daripada orang Melayu ni, dia panggil terakol. Hmm. Terakol ni adalah satu pistol yang dicipta oleh orang Melayu. Hmm. Jadi uh, Prof, Prof Datuk tadi dah ceritakan banyak benda tadi. Cuma ada satu kod yang saya nak yang saya nak terangkan kepada tuan-tuan tentang Khatul Barlif tadi. Hmm. Tentang hmm. yang susah nak ditempuh oleh uh, apa ni askar-askar uh, Mesir hmm. untuk untuk menawan kembali apa nama ni Semenanjung Sinai itu dinamakan hmm. Khatul Barlif. Jadi berjayanya uh, apa ni orang-orang Mesir pada ketika itu uh, masuk kerana terpecahnya khatib alif. Jadi untuk rumusannya Prof Datuk eh uh, hmm. kita uh, jangan lupa tajuk kita takkan Melayu hilang di dunia. Ya. Yeah. Dan kita maju, kita ada segala-galanya. Tapi kita juga ada juga yang negatif segala-galanya juga. Hmm. Eh, kita maju, ada segala-galanya Kita pun malas, kita pun mundur Kita pun macam-macam lagi lah Jadi uh, Apa yang Prof. Dato' uh, Boleh rumuskan tentang Perbincangan takkan Melayu hilang di dunia ni Ataupun uh, pandangan Akhir daripada Prof. Dato' Untuk uh, kami uh, Lekatkan uh, Pandangan Datuk ni untuk kami boleh Tidur lena pada malam ni, silakan Prof Ya yeah. <laughs> beginilah kita kena ada strategi baru yang perlu berubah pada peringkat awal paling awal berubah ialah para ustaz. Ya. Yeah. Jadi para ustaz ni dia kita kata al ulama warasatul anbiya. Yeah. Dalam so, dalam soh khabar ni, ada cerita kan. Ya. Yeah. Kubu para ustaz itu telah di pecahkan oleh orang-orang yang tidak bermoral. Ya, betul. Masuk pakai nama ustaz, kemudian pergi duduk mengorak kata apa, -apa semua sekali kan. Uh -huh. Sebab apa boleh jadi macam tu? Sebab para ustaz lupa tentang kesatuan sama sendiri, kelahi. Ya, ya. Jadi bila kita asyik kelahi itu, dapur kita pun pencuri masuk. Saya tak nak ulas masalah apa yang terjadi tentang uh, apa tu pendawah-pendawah yang tidak mengambil tidak bertanggungjawab nah dulu mana ada dengar macam tu cuma yeah. saya nak tekan sikit dari segi perbalahan mazhab di kalangan para ustaz yeah. uh, perbalahan benda-benda yang remeh-remeh di kalangan para ustaz itu kena dibaiki semula satu yeah. yang kedua orang-orang politik jadi saya nak sebut ustaz lagi kan? Bila ustaz sama ustaz berbalah, rakyat jadi bengong. Mana satu yang betul? Jadi bila bengong, maka Melayu ni pun dia segi idealisme. Dulunya yang memimpin masyarakat Melayu ni ialah para ulama. Yes. Tetapi oleh para ulama ni kelahi sama sendiri, maka para pengikut jadi bengong. Bila bengong, dia mengambil jalan sendiri, maka siapa yang popular dalam sesuatu bidang, itulah dia tu. Ya, yeah, Maka kadang-kadang dia terpilih ustaz-ustaz popular ni yang orang panggil ustaz apa tu? Ustaz-ustaz. Ustaz, -ustaz. ustaz Skra ni, macam Miss Skra ha? yeah, ustaz yeah. Skra ni. Yang, tak ada tak ada latar belakang, yang yeah. tidak mempunyai keikhlasan yang betul apa semua sekali. Saya tidak nafikan bahawa apa tu piu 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 apa lagi. Ya yeah, ya, yeah. piu. Piu dengan dai dai piu. Ha. Ya. Yeah. Diserak bukan semua yang tak bagus. Diserapi oleh anasi-anasi yang -anasi, tidak ikhlas. Ni maka kita kena tengok balik macam mana kita selesaikan. Tapi jangan kata dibubarkan pokok-pokok dah yeah, APU yeah. ni sebab dia ada kesan dia sendiri. Ada kesan baik. Nah, yeah. Jangan penyesukan itu jangan berlaku. Kemudian jadi politik pun macam tu juga. Jadi masalah sekarang ni orang politik dia kelahi sama orang politik. Kadang-kadang macam budak-budak. Yang disiarkan dalam akhbar, yang tidak disiarkan dalam akhbar, dia kelahi macam budak-budak dalam parlimen. Saya tak boleh jangka lah dalam parlimen kita jadi macam macam dalam market. Lebih pada market lagi. Budak-budak, dia ada puak-puak samsik. Dua-dua-dua lah. Sama hmm. aja. Dia orang tua-tua macam saya. Bapa -apa, apa, apa semua sekali. Budak-budak tengok pun malu apa, apa semua sekali. Jadi bila macam tu, semangat politik tinggi dan politik sempurna di kanan orang Melayu tu menurun. Hmm. Ingat, tengok sejarah kita-kita dengan istana kan. Kerja raja dijunjung, kerja sendiri dikelek. Kemudian bagaimana hmm. kita tertibnya kita di istana kan. Hmm. Ha, jadi istana tu maknanya Walaupun kita tahu ada raja di hadapan kita tu bukan cerdik sangat tapi dia sudah ditabarkan sebagai raja maka dia menghormati singgah itu bukan orang itu. Jadi itulah orang panggil politik Melayu. Jadi kita minta juga orang politik ni sekarang ni rakyat di bawah sudah benar-benar nak bersatu padu. Tetapi pemimpin-pemimpin di atas ni asyik berbalas sikit. Masih berbalah berbalas lagi berebut kursi kononnya eh. Ah uh -huh. orang kalau saya mengertai saya jadi apa-apa, ah saya boleh. Orang ni pula kalau saya kena kendurkan sikit dan sederhanakan balik kepada budaya politik Melayu yang asal, maka uh. boleh selamatkan dua ni. Uh. Eh. Yeah kita punya perjuangan sebenarnya ialah untuk memecahkan kubu balif tadi. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah, yeah. <laughs> ini sampai persoalan <Betul>. Ustaz. <laughs> Jadi kubu balif ini ialah kubu ekonomi yang dimonopoli oleh sesuatu kaum yang tertentu. Ya. Yeah. Kita tak tahu Ustaz bagaimana cara mereka itu mengawal kubu ya. Yeah. ini sehingga kita tak tak dimasuk. Betul. Masuk. Betul. Ya. Saya, saya baca, saya baca tu. <laughs> ah. Saya, saya baca full cerita tu. Ya. Yeah. Ah, kita kita syaratkan berapa peratus bumi putera Melayu apa semua sekali duk syarikat, syarikat tu. Ya. Yeah. Ah, dia we fungsi-fungsi yang ah, tidak berkait dengan produksi sebagainya apa semua sekali. Jadi dia nak pertahankan kubu tu. Jadi sekarang yeah. ni saya mengambil pelajaran daripada perang Oktober. Perang Ramadan di Mesir kan. Ya. Yeah. Masa saya duduk di Mesir tu boleh dikatakan mustahil kubu itu boleh dipecahkan. Tak boleh dipecahkan. Orang Israel berkata macam tu, orang Arab berkata macam tu. Apabila Presiden Sandat bercakap tentang nak perang, nak perang, nak perang, dekat dengan setahun, dia bercakap tak perang-perang. Tak perang-perang. Ha, orang kata, cadat ni cakap saja ni. Apa? Bila dia diam, rupa-rupa masa dia cakap tu, dia ada satu pasukan duduk study. Dia cakap-cakap sini, pasukan duduk study kat sini. Bila dia yakin, dia serang tu, rupa-rupanya kubu yang dianggap tidak boleh pecah sampai hari kiamat tu, dengan mudah saja dipecahkan. Iaitu, dengan senjata kebijaksanaan. Kalau pergi yeah. tembok, kubu tu kubu pasir. Sebeda, yeah. dia apa semua tu akan masuk. Rupa-rupanya mereka itu pergi, dan memecahkan kubu itu dengan air. Dia pancutan air boleh meruntuhkan istana Wah, pasir. Allah. Kubu ya, pasir ya. tu itu yang dia boleh bertahan kubu barli tu. Jadi kita katanya banyak di... lapisan Datuk, apa Datuk eh? Ya. Ada, dan... ada, ada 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 lapisan batu, ada lapisan minyak, api. Ya ya ya. Ah, mana gelombang Ya. Jadi yeah, kita yeah. ni apa tu monopoli ekonomi dalam negara kita ni boleh dihancurkan dengan satu Uh, serangan yang bijaksana, yang berasaskan kepada penyelidikan yang betul-betul. Bagaimana kami nak pecahkan monopoli orang bukan Melayu, sebagainya, tentang yeah. ekonomi. Dan baru pada waktu itu, kita boleh hidup sebagai satu pemimpin yang menjadi tu tulang belakang kepada pembinaan negara bangsa dalam negara kita ini. Kalau orang Melayu tak boleh jadi tulang belakang pembinaan negara bangsa, negara ini akan berhadapan dengan kehancuran kerana rebutan oh. kuasa pada suatu nanti. Tapi bila dah ada satu status quo di mana orang Melayu yang majoriti besar ini menjadi tulang belakang kepada pembinaan negara bangsa, maka jadi okeylah status quo itu penerimaan. Jadi masalahnya bila kita pecahkan status quo itu, kita perlu kena buat satu status quo yang baru yang boleh menjaga orang kita supaya tidak menjadi hamba yang dikatakan oleh Dr. Kamil tadi apa kan? Anak sendiri kelaparan dan <laughs> Ustaz Mawang kata itu semua saya nak ulas sekali Ustaz Mawang pun peras <laughs> lah kan? Eh. malah pada kelagak orang politik pada waktu itu. Tegur nak sebut orang politik tu tak sedap. Ha? Yang pegang tali tu timba orang lain tu orang politik lah. Yang yeah. bila orang lalu kat rumah tu masukkan nasi orang lain tu orang politik lah. Tapi dia tak kata itu sebab kebijaksanaan. Ya. Yeah. Bijak, jadi uh, jelas tuan-tuan dan perempuan uh, kita dah dapat kuncinya. Eh, kunci di mana kelemahan-kelemahan uh, kita ni ke, sebenarnya kuncinya sangat mudah. Tapi yang mudah ni susah kita kita nak berpakat ni. Eh, hmm. nak, nak berpakat untuk kita uh, mencari kebijaksanaan. Kalau tembok tadi tu ada saya fikir ada lima halangan. Ada lima halangan, pertamanya batu, keduanya gelongan besi, ke uh, seterusnya minyak, seterusnya api dan sebagainya, dapat ditembus dengan kebijaksanaan. Jadi itu lebih payah. Saya rasa Melayu ni lebih mudah kot. Kan? Yeah, Jadi tak ada betul. tak ada sebab, tak ada sebab kita Dr. Kamel. Dua yeah. minit Dr. Kamel. Dua uh. minit ada uh. nak cakap tu. Ah, uh, silakan. Uh. dua minit. Uh, nak nak uh. tu pun Lain boleh. Dia tak dia Melayu ah dia... uh, tak Melayu hilang di dunia ni. Saya nak ambil pesanan Nabi tapi perkara tapi saya simpulkan buang kaya negatif ambil kaya positif berdasarkan kepada hadis Nabi Allahumma yeah. inni a'udzubika min wal hazan, wa a'udzubika min al'ajzi wal kasal wa a'udzubika min aljubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Jangan malas, kena rajin. Jangan penakut, yeah. kena berani. Jangan sedih-sedih, kena gembira. Jangan berhutang, kita kena bagi hutang. Dan jangan kita dikuasai oleh orang lain, oleh bangsa lain. Dan yang kita nak bincang, tamadun ni no, bukan bangsa Melayu. Tamadun Melayu ni tak akan hilang. Selagi kita yeah. boleh pegang Islam. Sebab itu kata-kata hantu tu dipotong. Hantu akan yeah. tak akan Melayu dihilang di dunia selagi yeah. pegang kepada Islam. Jadi sama yeah. ada kita pegang Islam atau kita pegang fitrah talimah yang merupakan tajrubah insaniah dari dunia ni insyaallah kita boleh maju dan bangkit semula wallahu <tuh> alhamdulillah alhamdulillah jadi uh, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada uh, uh, profesor uh, datuk doktor Muhammad Zuhdi dan juga doktor Muhammad Kamel atas uh, kesudian memberi pandangan Uh, pada perbincangan pada petang ini uh, berkisar tentang tajuk takkan melayu. Hirin. Terima kasih uh, Produtor. Okey, terima kasih. Nama. Dr. Nama, nama. <laughs> Jadi uh, apa yang dapat saya simpulkan takkan melayu hilang di dunia sebenarnya takkan hilang kita selagi kita berpegang kepada ajaran Islam kerana majunya Melayu dahulu kerana mereka telah berpegang kepada agama Islam cuma kita saja yang tak dapat Intipati bagaimana kemajuan itu uh, di, digarapkan. Arab kata lantar jawa ayam alatim mabat. Jadi perkara yang lepas takkan kembali lagi. Eh? <hysterarian> Jadi kita hanya boleh bercakap saja tentang perkara yang lepas. Uh, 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 alatim al mabat yang lepaslah. Tapi sekarang kita kena berfikir sekarang tembok yang Prof Datuk kata tadi kita kena sama-sama fikir dua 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 golongan yang disebut. Para ustaz, para sahabat-sahabat saya di luar sana, jangan marah saya ya. Uh, jadi uh, di hadapan kita adalah para ulama, uh, dua orang para ulama, para pemikir yang tak pernah jemu, eh yang berhari-hari uh, mengeluarkan uh, pemikiran, buah-buah fikiran untuk kemajuan uh, ah kemajuan Islam, terutamanya uh, untuk kita uh, umat Islam di neg uh, di negara Malaysia, bahkan untuk rakyat uh, secara uh, global. Jadi saya sekali lagi memohon ampun dan maaf atas uh, kekasaran bahasa dan apa nama ni kekurangan ya, uh, sepanjang mengemudikan program ini. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.